Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita akan bercerita berkenaan kisah-kisah sahabat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Tetapi sebelum itu, saya ingin berterima kasih kepada anda yang masih setia bersama channel ini, dan kepada yang baru, anda dijemput untuk menekan butang subscribe, like, komen, serta share agar usaha anda yang sedikit ini akan mendapat ganjaran pahala dan rahmat yang besar di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Untuk kisah yang pertama, kita akan bercerita tentang seorang sahabat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang bernama Anas bin Malik Al-Ansari. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rzuquhu malau wa waladahu wa barik lahu. Ya Allah, anugerahkanlah kepadanya harta dan anak, berkatilah dia. Ungkapan doa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam buat Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Anas bin Malik masih kecil ketika ibunya Gamasyuk mengajarnya mengucap dua kalimat syahadah. Hati sanubarinya yang lunak pun dipenuhi rasa cinta terhadap Nabi umat Islam, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anas dilamun rasa cinta untuk mendengar kisah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rindu ingin mendengar berita sekalipun mata masih belum melihat. Betapa anak kecil ini amat berharap untuk pergi kepada nabinya di Mekah, ataupun Rasul yang agung sallallahu alaihi wasallam datang kepadanya di Yathrib agar dia berbahagia dapat melihatnya dan girang bertemu dengan baginda sallallahu alaihi wasallam. Tidak berapa lama sesudah itu, kota Yathrib yang bertuah dan diberkati dikejutkan dengan berita gembira. Nabi sallallahu alaihi wasallam dan sahabatnya As-Siddiq sedang bermusafir menuju ke Yathrib. Berita tersebut benar-benar menggembirakan, membawa keriangan dalam setiap rumah dan sanubari. Tidak jemu-jemu memusatkan perhatian ke arah laluan masuk ke kota Yathrib, mengharap-harap insan istimewa yang ditunggu akan segera muncul. Harapan dan impian yang sekata sama-sama berkongsi rasa pada semua peringkat usia, daripada dewasa hinggalah kanak-kanak. Setiap kali pagi menjelang, mereka bersorak riang, Muhammad telah tiba, Muhammad telah tiba. Setiap kali mendengar suara yang meninggi itu, Anas bergegas mendekati sambil berkejaran bersama beberapa rakan seusia. Dia mahu lebih dahulu menatap kelibat dan wajah orang yang bernama Muhammad itu. Namun seruan itu hanyalah gurauan sahaja. Anas kecewa. Suatu pagi, kedengaran pemuda-pemuda Yathrib saling melaung nama Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan sahabatnya telah hampir sampai dengan Yathrib. Orang ramai pun bergegas keluar. Mereka berlomba-lomba memenuhi di kiri dan kanan jalan yang bakal dilalui Nabi, pembawa hidayah dan kebaikan. Terpancar di wajah seri kegirangan yang tidak terkata. Kanak-kanak juga turut menjelit-jelit dalam kesesakan orang yang semakin ramai. Termasuklah Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan sahabatnya Abu Bakar radhiyallahu anhu selamat sampai. Unta yang ditunggangi mereka berdua berjalan di celah-celah orang ramai yang bersesak-sesak. Wanita dan anak-anak gadis yang berada di rumah naik ke tingkat atas. Mereka memerhati dari jauh, saling bertanya-tanya, yang mana satu dia. Itulah hari yang bersejarah. Ia tidak dapat dilupakan dan terus segar dalam ingatan Anas bin Malik radhiyallahu anhu, walaupun setelah usianya melangkau 100 tahun. Tidak lama Rasulullah SAW berada di Madinah. Umaysyuk binti Milhan datang menemui baginda. Dia membawa anaknya bersama. Anak yang masih kecil itu ialah Anas bin Malik. Lepas memberi salam, Umaysyuk pun berkata, "Wahai Rasulullah, semua lelaki dan wanita Ansar telah memberi hadiah kepada Tuhan. Namun saya tidak ada apa-apa yang boleh saya hadiahkan selain anak saya ini. Ambillah dia. Dia akan berhikmat untuk Tuhan, mengikut apa saja yang Tuhan mahu." Rasulullah SAW menerima pemberian yang sangat berharga itu dengan senang hati. Baginda mengusap-usap kepala Anas dengan tangannya yang mulia. Rasulullah SAW menjadikan Anas sebahagian daripada anggota keluarganya. Anas bin Malik atau Unais sebagaimana para sahabat memanggilnya pada ketika itu berusia 10 tahun. Dalam usia semuda itu Anas sangat bertuah karena dapat berkhidmat kepada Rasulullah SAW. Anas menjadi khadam Nabi sallallahu alaihi wasallam sehinggalah Nabi sallallahu alaihi wasallam wafat. Selama masa tersebut yang genap 10 tahun, Anas tidak pernah puas menimba ilmu, pendidikan dan panduan hidup yang sebenar daripada majikan yang sangat dicintainya.
Anas radhiyallahu anhu sangat peka dengan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang memenuhi dadanya. Dia mengetahui keadaan, kisah, rahsia dan sifat mulia baginda sallallahu alaihi wasallam yang tidak diketahui oleh orang lain. Namun berhikmat, dengan Rasulullah SAW, Anas mendapat layanan yang biasa dinikmati oleh seorang anak, bahkan melebihi apa yang didapati oleh seorang anak daripada seorang bapa. Anas dapat mengecap keindahan sifat mulia dan keagungan pribadi baginda SAW yang didambakannya. Mari kita ikuti apa yang hendak diceritakan sendiri oleh Anas bin Malik radhiyallahu anhu tentang layanan mesra penuh kasih sayang yang dicurahkan oleh Nabi SAW terhadap dirinya. Sudah tentu Anas sangat mengetahui mengenainya. Kata Anas bin Malik, Rasulullah SAW merupakan manusia yang paling baik akhlak, amat berlapang dada dan penyayang. Pernah satu hari baginda memintaku pergi menyelesaikan satu urusan, lalu aku pun keluar. Aku menuju kepada kanak-kanak yang sedang bermain di pasar untuk turut sama bermain bersama mereka. Aku tidak pergi ke tempat yang diperintahkan oleh baginda. Sesampainya aku di tempat rekan-rekanku, aku rasakan ada orang berdiri di belakangku dan memegang bajuku. Aku berpaling, aku melihat Rasulullah SAW tersenyum. Rasulullah SAW berkata, "Wahai Unais, adakah kamu telah pergi ke tempat yang aku perintahkan?" Aku rasa bersalah lalu menjawab, "Baiklah, saya pergi sekarang juga wahai Rasulullah." Demi Allah, aku telah berkhidmat kepada baginda SAW selama 10 tahun. Tidak pernah sekalipun Rasulullah SAW berkata, "Mengapa kamu berbuat begitu pada apa yang aku lakukan?" Baginda juga tidak pernah berkata, "Mengapa kamu tidak melakukannya pada apa yang aku tinggalkan?" Rasulullah SAW pernah berpesan kepada Anas, "Wahai anakku, sekiranya kamu mampu pada waktu pagi dan petang tidak berdendam dengan sesiapa, lakukanlah wahai anakku. Itu merupakan sebahagian daripada sunnahku. Sesiapa yang menghidupkan sunnahku, sesungguhnya dia mencintaiku. Sesiapa yang mencintaiku akan bersama-sama denganku di surga. Wahai anakku, apabila kamu pulang bertemu ahli keluargamu, ucapkanlah salam kepada mereka. Ia membawa keberkatan kepadamu dan keluargamu." Anas bin Malik hidup lebih 80 tahun selepas kewafatan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sepanjang usia tersebut, Anas aktif menjadi penyambung lidah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan mencurahkan ilmu yang diperolehinya daripada Rasulullah. Para sahabat dan generasi tabi'in mendapat manfaat yang banyak daripada lautan ilmu Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Jiwa dan minda mereka dipenuhkan dengan kefahaman nubuwah. Anas juga merupakan tempat rujuk masyarakat. Orang ramai akan datang kepadanya sekiranya mereka menghadapi kebuntuan tentang sesuatu masalah. Pandangan Anas bin Malik akan menjadi pegangan apabila mereka tidak mampu memahami suatu hukum. Contohnya, Anas telah ditanya tentang kolam Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Adakah benar-benar wujud pada hari kiamat?" Anas menjawab, "Aku tidak sangka aku hidup sehingga aku menemui orang seperti kamu. Semua yang berdebat tentang kolam Nabi sallallahu alaihi wasallam, aku telah tinggalkan di belakangku wanita-wanita yang lanjut usianya. Setiap orang yang menunaikan solat pasti akan memohon agar dikurniakan untuk meneguk air kolam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Kenangan bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jasa segar dan subur dalam ingatan Anas bin Malik. Bahkan dia bersama kenangan-kenangan itu. Tidak heranlah apabila Anas memilih hari yang paling bersejarah dalam hidupnya. Ada 2 hari, yaitu hari pertama dia bertemu dengan Rasulullah SAW dan hari kewafatan baginda sallallahu alaihi wasallam. Mengingat hari pertama, Anas tersenyum gembira. Namun apabila terkenang hari yang kedua, Anas bersedih dan menangis, sehingga orang sekelilingnya turut menangis. Anas sering mengulang dan menyebut kata-kata Rasulullah SAW di samping bersungguh-sungguh mengikuti perbuatan dan kata-kata Rasulullah SAW. Menyukai apa yang disukai oleh Rasulullah SAW dan membenci apa yang dibenci oleh Rasulullah SAW.